Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin wa syafi'il muznibin wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta Al-Quran, para pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada pagi ini Jumaat 24 Muharram 1445 bersamaan dengan 11/8/2023, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsirul Quran. Sambungan pengajian kita pada kali ini tafsir surah At-Takasur. Surah At-Takasur. Dalam surah ini Allah Ta'ala mencela golongan yang sibuk mengumpul harta, meramaikan anak cucu, tapi lupa kepada Allah Azza wa Jalla. Setelah mati, kamu akan tahu apakah kesan daripada perbuatan tersebut, dan semua nikmat yang Allah anugerahkan akan dipersoalkan. Semua nikmat akan dipersoalkan. Mari kita baca surah, kemudian kita pergi kepada tafsir, huraian, muqaddimah, dan mencari 5 faedah. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Undur balik kepada muqaddimah. Muqaddimah surah At-Takasur. Surah ini diturunkan di Makkah. Dia panggil surah Makkiyah. Surah Makkiyah, mengandungi 8 ayat. Dinamakan surah At-Takasur, maknanya berlomba-lomba untuk mendapat dengan sebanyak-banyaknya harta benda, seramai-ramainya anak cucu, anak pinak, setinggi-tinggi pangkat dan pengaruh. Itu makna At-Takasur. Takasur tu dia boleh pergi banyak. Jadi dinamakan At-Takasur kerana pada awal surah ini Allah Subhanahu wa taala menegur orang yang berbuat demikian. Orang yang membuat demikian, kamu telah dilalaikan dari mengerjakan amal bakti oleh perbuatan, sehingga kamu masuk kubur. Satu, kata Ibnu Ashur, demikianlah nama At-Takasur disebut dalam kebanyakan mushaf dan kitab-kitab tafsir surah At-Takasur. Al-Imam At-Tirmizi juga menyebut dalam sunan dia surah At-Takasur. Nama yang kedua, tulis, nama yang kedua surah Al-Haakum. Al-Haakum. Sebab ada kalimah Al-Haakumut Takasur. Demikianlah ditulis oleh Imam Al-Bukhari
sebagai bab dalam kitab tafsir dalam sahihnya, Sahih Al-Bukhari. Yang ketiga, sumiyat aidan, dinamakan juga dengan surah Al-Maqbarah, surah perkuburan. Sebab Allah Ta'ala sebut hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu masuk ke dalam kubur. Jadi ada 3 nama. Alhaakumut takasur, ini nama yang kedua. Nama yang paling banyak, yang masyhur at-takasur. At-takasur. Ada yang nama dia dengan alhaakumut takasur. Yang keempat dah ni. Alhaakumut takasur. Sebab apa nama alhaakumut takasur? Yang keempat tulis berdasarkan hadis Abdullah ibn Syakhir radhiyallahu anhu, qal ataitun nabiyya, aku pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqra alhaakumut takasur. Hadis ini rawahu Muslim, jadi ada 4 nama. At-takasur, alhaakum, al-maqbarah, alhaakumut takasur. Alhamdulillah, itu nama surah. Kita pergi kepada intisari kandungannya. Setelah membentangkan teguran Allah Ta'ala terhadap orang-orang yang melakukan perbuatan itu, lalu diberi amaran, jangan sekali-kali bersikap demikian, kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk semasa hendak mati. Kemudian diberi amaran sekali lagi, bahawa mereka akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk pada hari kiamat. Diingatkan lagi, demi sesungguhnya kalaulah mereka mengetahui apa yang mereka akan hadapi dengan pengetahuan yang yakin, tentulah mereka akan mengerjakan perkara-perkara yang menjadi bekalan mereka untuk hari akhirat. Setelah diingatkan setakat mana buruknya azab yang disediakan bagi orang-orang yang engkar, lalu ditegaskan kepada umat manusia umumnya bahawa mereka akan ditanya kelak pada hari akhirat tentang segala nikmat yang mereka telah nikmatinya. Yakni pada hari itu masing-masing, yang mukmin dan yang kafir, akan ditanyanya. Ini semua kita akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla, yang diradai oleh Tuhan. Orang mukmin akan ditanya tentang nikmat-nikmat itu kerana hendak menyatakan kemuliaan mereka dengan sebab mereka bersyukur dengan menggunakan segala nikmat yang dikurniakan itu pada perkara-perkara kebaikan. Sebaliknya, orang-orang yang kafir pula akan ditanya tentang nikmat-nikmat itu kerana hendak menyatakan kejahatan dan kehinaannya dengan sebab mereka menyalahgunakan nikmat-nikmat itu. Jadi orang mukmin guna nikmat yang betul, orang kafir salah guna nikmat. Allah beri nikmat suruh dia ibadat, dia pergi syirik pada Allah Azza wa Jalla, maka itulah kebinasaan mereka. Kita balik kepada Al-Muharrar, maqasidus surah, objektif surah ini. Min ahammi maqasidi hadhihi surah an-nahyu amma yajurru ila al-azab, larangan melakukan perkara-perkara yang boleh membawa kamu ke dalam azab. Jangan buat benda yang Tuhan larang, jangan berani buat. Wat tazkiru bis-su'ali yaumal qiyamah, Allah Ta'ala peringatkan kita dengan soalan yang akan ditanya pada hari kiamat. Tak ada benda terlepas. Kita akan dipersoalkan tentang apa yang kita buat di atas dunia ini. Maudu'atus surah, tajuk yang ada dalam surah ini 3 isu. Yang pertama, an-nahyu anit tafakhuri wat takasur, larangan daripada berbangga-bangga dengan harta dan keturunan, dan larangan memperbanyakkan harta dan anak pinak sehingga lupa terhadap Allah Azza wa Jalla. 2, al-haddu ala at-tazawudi min al-amali salih,
galakkan supaya kita memperbanyakkan bekalan dengan melakukan amal soleh, wa ala ma yunaji, dan amalan-amalan yang melepaskan kita dari azab neraka. Salisan, yang ketiga, at-ta'kid ala anna yaumal qiyamati haqq, nak menguatkan bahawa hari kiamat itu benar. Wa ala anna al-hisab haqqun, kiraan amalan pada hari kiamat benar. Wa ala anna al-jazaa haqqun, balasan amalan kita juga benar. Al-munasabah, munasabah surah ini dengan surah Al-Qari'ah. Dalam surah Al-Qari'ah, Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan sebahagian daripada huru-hara pada hari kiamat, dan juga balasan kepada orang yang baik dan orang celaka. Kemudian disebut dalam surah ini, surah At-Takasur, illah, sebab kenapa ahli neraka berhak untuk dicampur dalam neraka, iaitulah al-istighal bid dunya 'anid din, kerana mereka sibuk mengumpulkan harta dunia, meramaikan anak cucu daripada beramal dengan agama ataupun menerima agama yang mulia ini. Sibuk dengan dunia, lupa agama, sibuk dengan dunia, lupa akhirat, dan juga dengan sebab mereka melakukan dosa-dosa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah nyatakan di dalam surah ini mas'uliyah, tanggungjawab kita di akhirat, iaitulah semua amalan yang kita buat di dunia, kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla dengan akidah kita, dengan kata-kata kita, tutur kata kita, dengan tulisan kita, dan juga dengan perbuatan kita. Bahkan niat kita juga dipersoalkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Yauma tublas sarair, pada hari didedahkan segala rahsia, wa bu'sira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur, dibongkarnya kubur dan didedahkan segala apa yang ada dalam dada, maka kita akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im, semua anugerah yang Tuhan beri, dia akan tanya balik di akhirat apa yang kita lakukan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan namanya yang maha indah, dengan sifatnya yang maha tinggi, supaya kita termasuk di kalangan hamba Allah yang beriman, yang menjaga nikmat Allah dengan sempurna, yang bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla dengan melakukan ketaatan dan menjauhkan diri daripada segala perkara yang dimurkai, yang dibenci oleh Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Mari kita masuk pada tafsir. Alhaakumut takasur, alhaakumut takasur, kamu telah dilalaikan daripada mengerjakan amal bakti, amal kebajikan, oleh sebab perbuatan berlomba-lomba untuk mendapat dengan sebanyak-banyaknya harta benda, seramai-ramainya anak pinak, anak cucu, cicit, sebesar-besar pangkat, dan juga sekuat-kuat pengaruh. Itu terjemahan dan tafsir ayat. Maka kata Imam, tulis ni pelajar, kata Syekh Ibnul Qayyim rahimahullah, kullu ma yukathiru bihi al-'abdu ghairahu siwa ta'atillahi wa rasulih, semua perkara yang kita perbanyakkan, kita nak banyak berapa dia, lain daripada memperbanyakkan taat. Semua benda, kalau kita buat taat kepada Allah Ta'ala banyak, itu dipuji. Selain daripada itu, maka dia ditegur. Maka hak kita hak Allah Ta'ala suruh kita perbanyak apa dia? Taat kepada Allah, ikut sunnah Nabi SAW, melakukan perkara-perkara yang memberi manfaat kepada dunia dan akhirat, maka itu dibenarkan. Lain daripada itu, maka dikira at-takasur. Tak kira.
memperbanyakkan harta benda, ramai anak cucu, ramai pangkat, banyak besar pangkat, ramai bini, hamba-hamba, ataupun banyak hadis, banyak benda-benda perkara, maka itu dikira memperbanyakkan. Lain daripada hak kita perlu. Jadi dikira banyak. Banyaklah kita ni, hak pakai banyak. Tak? Setengah orang tu kak, kereta diatur depan tangga tu berpuluh kereta. Naik sebuah ya, mana orang naik 3 buah kereta sekaligus. Itu dia panggil at-takasur. Dia kata saya kereta banyak, sedekah banyak. Tak apa juga. Ni sedekah tak ada, kau duk beli ke kereta, beli ke kuda, beli alat-alat canggih, alat-alat gadget, tak ada kerja. Kita kata at-takasur. Jadi Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala dia kata semua benda yang dikira melarakan, melaikakan, membazir lebih daripada keperluan, maka itu dikira at-takasur. Semua perkara yang memberi manfaat untuk akhirat, walaupun banyak, tidak at-takasur. Tidak dikira banyak. Bahkan kita tak cukup lagi dengan apa? Dengan ibadat kita untuk mendekatkan diri kepada Allah untuk berbekal. Jadi kesimpulan dianya at-takasur ni, kalau untuk dunia maka itu dikira at-takasur, dicela oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi kalau kegunaannya untuk akhirat, maka itu dipuji. Banyakkanlah. Kenapa banyak solat tu? Kenapa banyak sedekah? Jadi kita kira untuk akhirat, maka itu dipuji. Dalam tanda ni pelajar, dalam surah Al-Hadid ayat 20 Allah nyatakan, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ketahuilah bahawasanya kehidupan dunia ni la'ibun wa lahun, main-main, suka-suka, mainan dia, perhiasan, berbangga sama-sama kita, memperbanyakkan harta dan anak pinak. Jadi itu dipanggil hidupan dunia. Tapi kalau kita gunakan ini untuk akhirat, maka dia tidak dicela. Allahu Akbar. Sampai bila manusia ni lara dengan mengejar dunia, mengumpul harta dunia, sampai bila? Hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu masuk ke dalam kubur. Ai dumtum ala tilkal hal ila an muttum. Muni akan lara, akan yoya gini sehinggalah kamu mati. Wa dufintum fil maqabiri, sehingga kamu ditanam ke dalam kubur. Siapa dia kamu ni? Tengok tafsir sikit. Jadi kata di para ulama, ada setengah ulama kata, dia kata khitab ayat ni kepada orang kafir. Dia kata fariqum minal musyrikin, puak kafir. Sebab hak kafir zaman Nabi tu, dia berbangga sangat, Muhammad, takkanlah Tuhan marah aku ni harta banyak, anak ramai, cucu. Itu tanda Tuhan sayang. Pengikut-pengikut Nabi pula miskin-miskin. Jadi dia bangga, kono-kononya Allah sayang kepada dia sebab Tuhan beri pada kekayaan. Jangan ada perangai jahiliah lagu ni. Masyarakat kita ni ada. Bila orang tu dapat pangkat, dapat harta banyak, dapat kedudukan, tanda Tuhan sayang. Lah, belum tentu. Abu Jahal pun kaya, Abu Lahab pun kaya, bahkan dia berbangga kepada Nabi SAW pula. Maka Allah Ta'ala cela di sini, alhaakumut takasur. Namun begitu, sekali lagi Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala mengatakan bahawa laisa fil lafzi wala fis sunnati sahihah, tak ada lafaz dalam Quran ataupun hadis yang sahih menunjukkan bahawa ayat ini khas untuk orang kafir. Tak ada. Bahkan ayat ini umum kepada siapa saja. Orang kafir cara kafir, orang beriman cara beriman, yang tak mau tunduk kepada Allah Azza wa Jalla, yang duk banyak harta tak lupa Tuhan,
duk banyak harta, lupa kepada akhirat, duduk tomok kepada harta, langgar semua peraturan halal haram, maka termasuklah dia dalam ayat celaan kepada ayat celaan ini, termasuk umum kepada orang kafir dan bukan orang kafir. Maka kita mengatakan bahawa umum tu lebih baik, tapi kalau nak kata untuk orang kafir, memang orang kafir zaman Nabi guna hujah ini untuk lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau pelajar tengok ada kata pandangan sedemikian, kita kata ya. Tapi secara orang panggil kesimpulannya, ayat ini umum untuk semua. Tadi hadis yang saya sebut di awal tadi. An Abdullah bin Syakhir radhiyallahu anhu qala, tanda hadis ini. Ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra alhaakumut takasur. Aku ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sedang baca surah ni, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kemudian Nabi pun bersabda, qal, Nabi kata apa? Yaqulu ibnu Adam, telah berkata anak Adam. Siapa dia anak Adam? Anak Adam siapa? Manusia kita ni lah. Mali. Oh ni harta aku, ni harta aku. Oh, duduk bilang harta dia. Ni bangunan ni saya punya. Ini projek apa ni ladang saya punya. Jadi mali, duduk bilang harta. Wa hallaka ya ibna Adam min malika. Nabi kata apa? Hei anak Adam, hak sebenar hartamu 3 saja. Tanda ni pelajar. Harta kita yang betul-betul milik kita hanya 3. Ma akalta fa afnaita. Apa yang kamu makan, kamu dah ambil zat dia, hampah-hampah dia kamu dah buang, itu hartamu. Au labista fa ablaita. Baju yang kamu pakai yang sudah lusuh, itu hartamu. Au tasaddaqta fa amdaita. Ataupun harta yang kamu sedekah dan kamu telah mengambil pahalanya untuk akhirat, maka itu hak kamu. Berapa harta kita? Hak kita, benda yang kita dah makan, pakaian yang kita pakai, sedekah yang kita infak, itu je harta kamu. Hadzal hadis rawahu Muslim. Hadis ini riwayat Muslim. Dalam riwayat Abu Hurairah, tanda hari ini kita bincang bab harta. Baru kita tahu kita nak gimana. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqulul 'abdu, seorang hamba Allah Taala duk kata, mali, harta aku. Oh ni aset saya ni, aset juta-juta ada, bilion pun ada. Innama lahu min malihi salasun, harta dia sengotinya 3. Ma akala fa afna, hak dia makan sudah hancur. Wa ma labisa fa abla, pakaian dia pakai sudah lusuh. Au a'ta faqtana, yang dia beri infak dan dia miliki pahalanya, maka itu je harta dia. Wa ma siwa zalika fahuwa zahibun wa tarikun linnas. Lain daripada itu, hak kita duk kumpul dalam akaun kita, tak kira akaun dalam bank ke akaun dalam mana, harta tanah yang kita miliki, bangunan hak kita miliki, fahuwa zahibun, dia akan pergi, wa tarikun linnas, harta jadi milik orang. Allahu akbar. Hadis ini dalam Muslim. Jadi sebab tu lagi ni geng-gengnya duk main harta ni. Duk sibuk takut harta kita ni pergi ke adik-beradik, pergi ke waris warah, duk sibuk. Dia panggil hebah itu ini supaya harta tak jatuh kepada orang lain. Kita kata jatuhlah kepada siapa pun, kalau tidak 3 ni bukan hartamu. Ahli-ahli hebah, ahli-ahli harta-harta ni
Kempenlah masyarakat supaya berinfak. Jangan jadikan masyarakat bakhil, supaya harta dia hanya berlegar di antara anak-anak dia saja. Takut jatuh ke orang lain lah, takut jatuh ke pusaka lah, takut jatuh pada ni. Masing-masing suruh hajar orang itu heboh, orang itu heboh ini. Hak ni heboh ke bini sejuta, hak ni heboh ke anak, hak ni heboh ke orang ni. Heboh-heboh tapi nama-nama dia. Kita kata ini keluk-kelik dengan syariat Allah. Jangan cuba pandai-pandai meminda-minda hukum pusaka yang telah diperlihatkan, yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah diputuskan oleh Allah dalam Al-Quran. Hati-hati kita. Jangan duk main tala'u bisyaitan bi'uqulin nas, duk main harta kita ni. Kalau kita tak buat macam ni, harta awak pergi kau adik-beradik, pergi kau orang tu, pergi orang ni. Kita kata yang kita kena kempen, nak jadi hartamu infak, masuk dalam tabung, itu harta kita. Hak lain Nabi kata wa ma siwa zalika fa huwa zahibun wa tarikul linnas. Hak lain itu semua akan tinggal ke orang. Kita tak tahu orang itu baik ke tidak. Kita tak tahu anak cucu kita ni akan beri kita ke harta. Kita duk lekobos sengih, duk tunggu harta, anak cucu duk mewah atas dunia. Sebab waktu kita hidup kita bakhil, waktu kita mati harta itu menjadi milik orang. Kita kata wal iyazubillah, rugi. Nah, jadi hadis ini Muslim, harta kita 3 saja. Yang kita guna, makan, yang kita pakai, yang kita sedekah. Hak lain-lain tunggulah menjadi milik orang. Milik orang pula, Tuhan bagi molek-molek pusaka, pindah pula. Suruh tukar, dia jadi heboh pula. Baik, Allah Ta'ala sambung dalam ayat 3. Kalla sawfa ta'lamun. Jangan sekali-kali bersikap demikian. Jangan lalai, jangan lara, jangan mabuk dengan harta. Kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk semasa hendak mati. Nak mati baru tahu. Maha kadza yang bagi antafa'alu, bukan ini cara yang patut kamu buat. Fanzajiru anil iltihaq bit takatsur, berhentilah tamak duk banyakkan harta benda. Fasawfa ta'lamuna ba'da mautikum, lepas kamu mati baru kamu tahu. Allahu akbar. Ya Rabbi ya Karim, susahnya aku waktu hidup dulu, harta banyak tak sedekah. Harta banyak tak sedekah. Ayat yang dibaca oleh imam tadi. Walau tada'il mujrimun, apa ni? Bila nak mati orang ni, dia kata laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas salihin. Dan banyaklah ayat-ayat yang berkait dengan ayat yang kita ni. Summa kalla sawfa ta'lamun. Tengok Allah Ta'ala ulang. Kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun. Sekali lagi diingatkan, jangan sekali-kali bersikap demikian. Kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk pada hari kiamat. Kamu akan tahu akibatnya yang buruk pada hari kiamat. Kata di ulama tadabbur, u'idaz zajru salisa marrah. Allah Ta'ala Allah Ta'ala sebut yang kedua ni muakkidan, nak menguatkan amaran yang pertama. Hei pengumpul harta, hei pengejar pangkat dan kedudukan, inzajiru anil ishtighal bit takasur, yang sibuk kamu mencari harta dengan daripada mengingati Allah Azza wa Jalla, kamu akan tahu apabila mati datang. Sekarang ni kita tengok dalam dunia kita duduk sekarang ni lah, tengok belek-belek dalam apa ni, alam maya ni. Allahu akbar. Ni hodok gila ke kerusi ni, gila ke pangkat kedudukan ni, sanggup buat apa saja. Sanggup buat apa saja, buat fitnah pada orang, buat tuduhan pada orang, jadi belaka. Seolah-olah macam malaikat dah pencen, malaikat tahu kerja dah bagi dia. Malaikat pencen dah. Malaikat pencen. Tak menulis apa dia buat. Yang kita rasa lemah semangat ni, bila tengok penuntut-penuntut ilmu pun tak mudah juga. Tengok berita, surat khabar, portal berita tulis tajuk sekian-sekian, ambil hot tu lah, pakat share, pakat duk kutuk, pakat duk kata. Kita kata la haula wala quwata illa billah.
Sebab itulah kata para orang yang cerdik, dia kata biar akal mendahului tangan. Biar akal mendahului tangan. Maknanya akal tu mikirlah, nak kata, nak tulis, nak share apa fikir dulu. Ni tidak, tangan dulu pak cerdik pada akal. Mana tangan buat kerja, belum akan mikir. Lepas kena marah orang, tarik balik, minta maaf. Allahul musta'an. Kita nak kata buat apa lah. Ni setengah orang manusia ni hendak mengaji dengan kita ni pun tak mudah juga. Orang nasihat kepada semua orang yang perangai lagu ni. Dia atas mari. Mesej. Dia kata kita ni bias. Tak tegur gitu, tak tegur ni. Kita kata kalau awak tak selesa di sini, pergi mengaji dengan ustaz-ustaz yang duduk mengata korang, boleh jadi lebih selesa daripada duduk dalam majlis ilmu kita ni. Kita tegur semua orang. Siapa saja, tak kira warna apa. Siapa dia buat perangai lagu ni, inilah perangai at-takasur, perangai manusia akan rugi di akhirat. Jadi kita pun duduk tumpah sama juga. Mari duduk mengaji dengan orang, duduk su'uzan kepada orang. Kita kata ini pun satu perangai yang tak baik. Apabila kepala otak selalu di takasur, banyak sangat duduk ikut. Sebab itulah Nabi kita larang. Siapa dia duduk ikut sangat isu-isu semasa, fastashrif, maka dia akan terikut-ikut dengan gaya semasa. Itulah yang ada dalam kepala kita. Jadi para jemaah sekalian, nak belajar. Kita tadabbur Quran betul-betul. Siapa saja yang buat kesilapan, siapa saja yang buat salah, siapa saja yang buat tak betul, at-takasur, menjadi kewajipan kepada kita menegur, bukan menjadi pengampu, bukan menjadi pembodek, bukan menjadi penyokong yang tak tahu apa. Sebab tengok di akhir ayat, kita semua akan dipersoalkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Jangan duk main-main, jangan duk suka-suka. Baik, tengok kali yang ketiga Allah ulang, kalla saufa ta'lamun, kamu akan tahu. Summa kalla saufa ta'lamun, kamu akan tahu. Allah ulang kali yang ketiga, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Tengok, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, demi sesungguhnya kalaulah kamu mengetahui apa yang kamu akan hadapi. Kalau kamu ketahui apa yang kamu hadapi. Kata di ulama tadabbur, dia kata u'ida zajru salisa marrah. Allah Ta'ala ulang 3 kali kalla. 3 kali Allah Ta'ala ulang kalla di sini 3 kali. Ziyadatan fi ibtal. Nak membatalkan apa yang ada dalam kepala otak mereka. Duduk main, duduk lara, duduk leka, duduk sibuk dengan dunia. Anit tadabburi fi aqwalil Quran, daripada kita tadabbur apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. La'allahum yuqli'un. Mudah-mudahan dengan 3 kali hentakan ataupun teguran ini, manusia ni akan berhentilah daripada tamak halaba, duk cari kerja pangkat, kerja kedudukan, kerja kerusi, kerja pangkat. Semua ni kerana daki-daki dunia yang melekat dalam kepala dan duk kejar harta, tak tahu halal haram. Maka kita mengatakan berhentilah. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, kalaulah kamu mengetahui apa yang kamu akan hadapi dengan pengetahuan yang yakin, tentulah kamu melakukan perkara-perkara yang menjadi bekalan kamu untuk akhirat. Kalau kita yakin, kita cari bekalan untuk akhirat, bukan duk cari bekalan yang tak tahu nak gimana. Ingat ni para pelajar sekalian. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, ay inzajiru 'anil ishtighali bit takasur, berhentilah daripada sibuk duk memperbanyakkan banyak segala benda, banyak harta, banyak pangkat, banyak. Falau ta'lamuna al-an, kalau kamu tahu sekarang, qabla mautikum, sebelum kamu mati, ilman yaqiniyan, ilmu yang betul-betul kamu yakin, annallaha sayab'asukum yaumal qiyamah, Allah Ta'ala akan bangkit kita pada hari kiamat. Sayuhasibukum, Allah akan hitung semua apa yang kita buat atas dunia. Wa yujazikum, Allah Ta'ala akan balas kepada kita segala amalan kita. Lama alhaakumut takasur an ta'atillah, nasaya kamu tidak akan lara, kamu tidak akan leka daripada mentaati Allah Azza wa Jalla, dan juga kamu akan kikis sifat tamak halaba,
cintakan dunia, lupa kepada akhirat. Allahu Akbar. Ini yang kita bimbang, yang kita takut. Takut kita terjebak dalam kumpulan alhaakumut takasur, yang melekakan kita daripada mengingati Allah, leka kita daripada takut pada Allah Azza wa Jalla. Leka dengan apa? Leka dengan duduk cari harta dunia, duduk cari pangkat kedudukan, duduk memperbanyakkan follower, duduk banyak itu ini, tapi yang tak banyaknya amalan untuk bekalan ke akhirat. Kita kata wal iyazubillah. Hadis an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan. Anas kata, suatu hari baginda sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah. Ma sami'tu mislaha qattu, aku tak dengar lagi cara Nabi berkhutbah seperti ini. Panjanglah khutbah dia. Akhirnya Nabi kata apa? Lau ta'lamuna ma'alam la dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira. Nabi kata, wahai para sahabat, wahai umatku, kalau kamu tahu seperti ilmu yang ada pada aku, yang aku tahu, la dhahiktum qalilan, kamu akan ketawa sedikit, wala bakaitum katsiran, kamu akan menangis banyak. Allahu Akbar. Ketawa sedikit, menangis banyak. Kita hari ni ketawa banyak, kita ini ketawa banyak, menangis sikit. La haula wala quwata illa billah. Baru 2 hari lepas ana syarah kitab Dunia Bukan Syurga. Tuan-tuan tengok dalam kitab Dunia Bukan Syurga, ada satu bab tajuk dia, titiskan air mata kerana Allah. Alirkan, titiskan air mata kerana Allah. Kadang-kadang kita ni tak menangis bila sebut neraka, tak menangis tentang sebut azab kubur, tidak menangis tentang seksa di akhirat, tapi kita menangis kalau kita tak dapat harta benda dunia. Allah, projek aku minta tak dapat, wah teriak. Apa yang pentingnya kita terlepas peluang-peluang dunia, kita menangis. Tapi kita tidak menangis apabila kita terlupa kepada Allah Azza wa Jalla. Kita tidak menangis apabila kita tidak takut pada Allah. Karena itulah para ulama mengatakan, dia kata apa? Musibah, jangan nampak musibah tu bala, harta hilang, harta terbakar contohnya, kereta aksiden. Lah, itu musibah, tak nafi. Tapi musibah juga yang kita tak sedar apabila lidah kita kelu daripada menyebut nama Allah. La haula wala quwata illa billah. Nak berzikir tak boleh. Sebab apa tak boleh berzikir? Bangun tidur daripada pagi sampai ke gelap, kerja dia duk share isu-isu semasa. Duk mengata orang itu, kata orang ni. Apa video yang kita jumpa sebar belakang dalam grup. Apa poster orang kata fitnah sebar belakang dalam grup. Macam mana kita nak zikir kepada Allah Ta'ala? Hati terikat ke dunia, lupa akhirat. Allahul Musta'an. Ini dia panggil apa? Dia panggil yang berbahaya tadi, takasur. Jadi kita duk nampak dunia, kita lupa kepada akhirat, maka kita akan lupa kepada Allah Ta'ala. Banyak ketawa, menangisnya sedikit. Nabi kata kalau betul-betul takut kepada Allah Ta'ala, ketawa sedikit, menangisnya banyak. Jadi kita macam mana berapa titisan air mata yang telah kita menitis kerana takut pada Allah Azza wa Jalla. Berapa titisan air mata yang telah. Jadi Nabi kita bagi peringatan pada sini, hadzal hadis rawahul Bukhari wal lafzu lahu wa Muslim. Kamu akan ketawa sedikit, menangisnya banyak. La haula wala quwata. Ini sobat. Hari ni anda tengok kita ni dimasuk dalam grup, dia panggil grup WhatsApp ini. Grup WhatsApp. Bila mari musim-musim lagu ni musim sibuk ni. Sibuk duk mencari, duk mempertahankan kedudukan, mencari pangkat. Tak apalah, ada orang ikhlas perjuangan mereka, ada yang macam-macam. Kita tak boleh nak samakan orang. Ni hak pengikut-pengikut dalam grup ni, duk mengata tu, kata orang ni, kita tegur, larang pun, celek mata balik, ini ijtihad saya. Ijtihad apa duk kata ke orang? Ijtihad apa duk fitnah pada orang? Allahul Musta'an. Ana perhati tengok. Yang mulut boros, saya kata mulut boros, mengata orang tu, mengata orang ni,
Cuba siasat orang-orang yang jenis penceramah macam ni, sekarang mereka berada di mana? Berada di pentas. Yang dia kutuk, yang dia caci, yang dia laknat dulu. Itulah kata orang, mengata orang ni bola getah, dia akan terpelanting balik pada atas kepala kita. Hati-hati kita, jangan duduk kasar sangat. Kalau saya nak senarai di sini panjang, tapi biarlah kita bagi isyarat. Kata bahasa Arab, fallabibu bil isyarati yafhamu. Orang cerdik dengan isyarat je boleh faham. Orang bodoh katuk atas kepala pun tak faham lagi. Nak kata apa? Baiklah. Kita tengok hadis, Nabi kata, kalau mu tahu apa yang aku tahu, la dhahiktum qalilan, kamu akan menangis banyak, wala bakaitum katsiran, la dhahiktum qalilan, ketawa sedikit, menangisnya banyak. Kita duduk mana hari ni? Ketawa sedikit ke ketawa banyak? Allahu Akbar. Tengok ayat seterusnya. Wa la tarawunnal jahim. Ingatlah demi sesungguhnya kamu akan melihat neraka yang marak menjulang. Allahu Akbar. Hei, uqsimu. Allah di sini Allah Taala bersumpah. Aku bersumpah, sesungguhnya kamu akan tengok neraka Jahannam di akhirat. Jadi kata Qurtubi, ayat ini dituju kepada orang kafir. Hei buat kafir, mu kerah kepala atas dunia, mu tak dengar kata atas dunia ni, mu akan tengok neraka Jahannam di akhirat. Mu akan tengok neraka Jahannam di akhirat. Ada ulama kata ini semua kepada kita belaka. Orang mukmin tengok neraka. Nauzubillah. Kita dengar atas dunia ni neraka, dengar atas dunia ni neraka, kita kata auzubillah. Di akhirat esok, kita orang mukmin, orang yang selamat ni pun akan tengok neraka. Maka kata ditulis ni pelajar, sebab Allah Ta'ala bersumpah dalam surah Maryam ayat 71, wa im minkum illa wariduha, semua kamu akan lalu ke neraka. Orang lalu ke neraka. Maknanya Nabi kata tu'radu as-sirat ala matni jahannam. Allah. Sirat, titian sirat akan diletakkan di atas neraka Jahannam. Gelap. Fahya lil kufari darun, bagi orang kafir tempat tinggal dia dalam neraka, bom jatuh. Walil mu'minina mamarrun, orang mukmin akan melintasi. Allahu Akbar. Nabi-nabi alaihi wasallam duduk tepi sirat, doa dia, Allahumma rabbi sallim sallim, ya Allah selamatkanlah, ya Allah selamatkanlah, ya Allah selamatkanlah. Jadi ada orang yang lalu seperti kilat menyambar, lep, duduk sebelah sana dah. Ada orang yang seperti kuda yang pantas lari. Ada orang yang berjalan, ada orang yang merangkak. Yang penting bagi kita, ya Rabbi ya Karim, selamatkan kami melintasi sirat, tidak dicakup oleh kalalib yang mencalarkan kita atau menghumbang kita ke dalam neraka, ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Takut kita. Allahu Akbar. Jadi baca ayat-ayat gini, kalau tak menitiskan air mata, tak rasa gementar hati kita, kata di Syekh Ibn Qayyim, mugi carilah hatimu, kamu sudah tidak ada hati lagi. Tak tahu, baca ayat neraka surga pun tak tahu apa. Kita kata kitalah manusia yang rugi, tidak tahu apa yang kita buat. Nas'alullaha al-afwa wal afiyah. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita, ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Wa im minkum illa wariduha. Allah kata semua kita, semua kamu, Tuhan bersumpah akan melintasi sirat. Wa im minkum illa wariduha dzalika hatman maqdiya, suatu keputusan yang muktamad, kamu akan lalu sirat. Allah kata apa? Wa yunajjillahu alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Allah kata aku akan selamatkan orang bertakwa dan akan terhumban jatuh ke dalam neraka orang-orang yang celaka, wal iyazbillah. Allahu Akbar. Allahumma rabbi sallim sallim, ya Allah selamatkan kita, ya Allah selamatkan kita. Jadi semua kita, hak kafir tengok neraka untuk masuk, orang mukmin tengok neraka untuk bersyukur. Bila kita tengok neraka, kita selamat,
kita kata alhamdulillahilladzi najjana minan nar. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kita daripada api neraka. Atas dunia ni Allah Ta'ala beri kepada kita hidayah, petunjuk. Kita dapat melakukan ibadat, kita dapat melakukan perkara yang baik, kita dapat melakukan segala perkara yang diizinkan, yang diredai oleh Allah. Maka Allah Ta'ala sebut, faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Siapa yang selamat daripada neraka, masuk dalam syurga, itulah manusia yang bahagia. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna minhum ya rabb. Jadikan kami dari kumpulan ini ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Tengok ayat. Tuhan kata, mu akan tengok neraka. Tanda pelajar. Dalam surah An-Nazi'at, ayat 36, wa burrizatil jahimu liman yara. Wa burrizatil jahimu liman yara. Allah Ta'ala akan pertontonkan, nampakkan neraka Jahannam tu supaya kita tengok. Jadi orang mukmin tengok untuk bersyukur kerana selamat. Orang kafir tengok untuk dicampak ke dalam neraka. Wal iyazubillah. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita, ya Rabbi, salim ya Rabb. Selamatkan kita dan keluarga kita daripada bencana yang besar. At-tammatul kubra, al-haqqatu, al-qari'ah. Semua itu nama-nama kiamat yang menunjukkan beratnya perjalanan kita pada hari yang sangat berbahaya itu, ya Rabb. Sekali lagi Allah Ta'ala ulang kepada kita. Tuhan kata apa? Thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Selepas itu demi sesungguhnya kamu, wahai orang-orang yang derhaka, akan melihatnya dengan penglihatan yang yakin semasa kamu dilemparkan ke dalamnya, ya Rabb. Allah kata apa? Allah Ta'ala bersumpah, thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Kemudian Allah Ta'ala bersumpah, kamu akan tengok neraka Jahannam di akhirat. Ru'yah haqiqiyah. Tengok sungguh depan mata. Tengok dengan mata kamu. La tashukkuna fi musyahadatiha, yang kamu tidak akan syok selama-lama. Allahu akbar. Itulah dia kata, kita ni ada dua, ilmu yaqin, ainul yaqin dan haqqul yaqin. Ilmu kita tahu. Sekarang ni kita tahu dah ilmu. Tahu dah ada neraka. Di akhirat esok kita tengok pula dengan mata kita. Dia panggil ainul yaqin. Orang hak celaka masuk dalam neraka, haqqul yaqin. Rasa sungguhlah panas dia. Jadi Allahu akbar. Yang penting bagi kita para jemaah sekalian, marilah kita selamatkan diri kita, keluarga kita daripada api neraka yang sangat berbahaya, yang sangat menakutkan kita ini, para jemaah sekalian. Allahu akbar. Allah kata apa di sini? Tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Kamu akan tengok sungguh neraka. Ta'kidun li ru'yatiha, kamu akan tengok sungguh. Fahiya tura yaumal qiyamati, kamu akan tengok pada hari kiamat. Yu'ta biha tujarru dengan neraka ni dibawa, ditarik oleh 70,000 tali penarik. Sebisab'in alfa zimam. 70,000 tali. Kullu zimamin yajruhu sab'una alfa malakin. Setiap tali 70,000 malaikat tarik. Wal malaikatu 'izamun syidad. Malaikat pula ganas, bengis-bengis. Fama zunnuka bihadhihi nar. Kalaulah penarik dia 70,000, bagaimana dengan neraka? Tentulah lebih besar. Wal iyazu billah. Innaha narun kabiratun azimatun. Neraka yang cukup besar apinya. A'adzanallahu minha. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan namanya yang maha indah, dengan sifatnya yang maha tinggi, supaya Allah selamatkan kita, ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Kemudian ayat yang terakhir, thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Selain dari itu, sesungguhnya kamu akan ditanya pada hari itu tentang segala nikmat yang kamu telah menikmatinya. Allahu akbar. Kamu akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat tentang nikmat yang kamu nikmatinya, pada hari akhirat masing-masing.
yang mukmin dan yang kafir akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla. Orang mukmin akan ditanya tentang nikmat-nikmat itu kerana hendak menyatakan kemuliaan mereka dengan sebab mereka bersyukur dengan menggunakan segala nikmat yang dikurniakan itu pada perkara-perkara yang diredai oleh Allah. Dan orang-orang kafir pula akan ditanya tentang nikmat-nikmat itu kerana hendak menyatakan kejahatan dan kehinaannya dengan sebab mereka menjalangunakan nikmat-nikmat yang besar itu. Jadi para jemaah sekalian, kita dapat 7 ayat. Ayat yang ke-8 ni panjang, cerita tentang soalan nikmat dan 5 faedah daripadanya. Kita tangguhkan perbincangan kepada siri yang akan datang pagi esok, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri semangat kepada kita untuk terus kekal beribadat, menjauhkan diri daripada segala maksiat, bebaskan diri daripada terbelenggu dengan belenggu-belenggu perangkap syaitan yang ditinggalkan oleh orang putih kepada kita untuk berkelahi 4-5 tahun sekali ni. Jadi marilah kita tumpukan gerak kerja kita ke akhirat. Jangan duk sibuk sangat dengan hal dunia. Ikut dunia kita akan binasa. Ikut perasaan kita akan hina. Jadi kita ikutlah apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi insya-Allah ayat 8 dan 5 faedah serta beberapa ta'ammulat kepada surah yang mulia ini kita akan sambung dalam siri akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.